Tutorial TOEIC Account. Tekan butang TOEIC Account. Jika anda sudah register account TOEIC sebelum ini, sila register semula di sini untuk linkkan kepada mod anda. Tekan butang register TOEIC Account here. Masukkan maklumat yang diminta. Tekan butang submit. Anda telah berjaya mendaftar akaun TOEIC anda. Jika anda ingin mengubah maklumat berkaitan bank anda, anda perlu tukar di dalam akaun TOEIC. Seterusnya, anda perlu hubungi admin di MyPool FB Group untuk updatekan maklumat penukaran dalam paparan ini. Ini adalah maklumat lanjut yang telah anda isikan sebelum ini. Untuk membuat penukaran maklumat, tekan butang TOEIC. Anda akan dibawa ke paparan website TOEIC. Tekan login, masukkan username dan password anda. Tekan butang login. Ini adalah paparan dashboard akaun TOEIC anda. Pergi ke bahagian kiri menu, pilih My Profile. Isikan maklumat yang ingin anda buat penukaran maklumat di sini.